Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau Tuhan menangkap balang, jangan ditangkap di tengah padang. Dari bunyi sambutan salam, nampaknya jamaah ini belum makan siang. Apa kabar semua? Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala al-qairil ghurril muhajjalin sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa zukhrina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Pengurusi masjid, muslimin, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, semoga kita istiqamah iman dan Islam, sihat zahir dan batin, dan kita semua husnul khatimah, dan kita masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Tajuk yang akan kita bahaskan beberapa hikmah yang boleh kita ambil pelajaran daripada hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hijrah ini bermula daripada hari Khamis. Hari Khamis itu berkumpullah semua pengetua-pengetua kabilah Arab di suatu rumah. Nama rumah itu Darun Nadwah. Dar rumah, Nadwah tempat berkumpul. Di Darun Nadwah ini mereka semuanya berkumpul, dan yang mereka bahaskan adalah bagaimana cara membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengetua mereka ketika itu adalah Abu Jahal. Abu ayah, Jahal bodoh. Abu Jahal ayah bodoh. Kenapa dia ayah bodoh boleh mengumpulkan orang ramai? Lalu kemudian Abu Jahal ni bertanya kepada semua, macam mana cara kita supaya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini boleh kita bunuh, kita lenyapkan, kita hilangkan daripada kota Makkah Al-Mukarramah. Maka ketika itu Abu Jahal bertanya, siapa yang nak bagi pendapat? Lalu kemudian satu di antara mereka mengatakan, bagaimana kalau Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita buang dia ke tempat yang jauh, selepas itu dia tiada boleh datang lagi ke kota Makkah Al-Mukarramah. Rupanya pendapat yang pertama ini dibantah, ditolak oleh pengetua suku yang lain. Kata mereka, Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia ni bukan manusia macam biasa. Nanti bila kita buang dia di tempat yang jauh, kemudian di tempat jauh itu nanti dia punya pengikut, lalu kemudian dia balik lagi nanti ke kota Makkah, dan mereka akan buat satu gerakan revolution. Maka kita semua boleh mati. Merbahaya, danger, tak boleh kita lakukan. Maka pendapat yang pertama ini pun tertolak, tak jadi dibuang ke tempat yang jauh. Kemudian ada satu lagi bagi pendapat, saya ada idea. Apa idea awak? Kita jangan buang dia tempat jauh, kita buatkan saja satu peti, kita ikat dia, kita masukkan dia dalam peti, jangan bagi makan, jangan bagi minum, dia kena panas terik matahari, kita letakkan di samping Kaabah, dia mati. Rupa-rupanya pendapat yang kedua ini pun juga ditolak. Sebab yang lain mengatakan, bila kita ikat dia, kita masuk dalam box, kita masukkan dalam peti, nanti pengikut-pengikut dia yang selama ini senyap, mereka semua akan bangkit dan akan membela Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berbahaya juga. Kita tak banyak. Nanti bila orang-orang Makkah yang selama ini suka kepada dia, khasnya fakir miskin, budak-budak hamba sahaya, nanti mereka semuanya akan bangkit menolong dia. Sebab mereka menengok pujaan hati mereka sedang teraniaya. Pendapat yang kedua ini pun ditolak juga. Lalu kemudian datang seorang lelaki tua.
Lelaki tua ni, kata lelaki tua ni, saya ada idea. Macam mana? Kita kumpulkan pemuda-pemuda belia, lalu pemuda belia ini masuk ke dalam rumah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam-malam, tengah malam, pemuda ni masuk ke dalam rumah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian dia keluarkan pedang dia pancung kepala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ada orang yang tahu. Rupanya pendapat yang ketiga ini pun tak boleh juga diterima. Sebab apa? Sebab bila nanti tertangkap, dicari tahu siapa yang membunuh dia, nanti akan terjadi perang besar. Sebab Muhammad sallallahu alaihi wasallam anak Abdullah, anak Abdul Muttalib, anak Hashim, anak Abdi Manaf, anak Qusay. Maka Bani Qusay, Bani Abdi Manaf, Bani Hashim akan mengamuk. Bani Manaf, Bani Qusay, Bani Hashim adalah suku yang besar di kota Makkah. Ini pun tak boleh kita lakukan. Kemudian selepas itu kata Abu Jahal, saya ada idea. Kalau yang membunuh satu orang, nanti yang dicari satu orang. Jadi bagaimana supaya kita tidak mencari dan dicari? Setiap suku ni kirim satu pemuda. Dari suku ini kirim satu pemuda, dari kabilah ini kirim satu pemuda. Semua kita mengirimkan pemuda belia, dan mereka semua masuk ke dalam rumah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu semua pemuda ni mengeluarkan pedangnya dan membunuh satu kali cincang, satu kali tebas, maka matilah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada orang, bila kita sedang meeting, kita sedang kumpul bersama, kita membahas bagaimana cara kita nak meramaikan masjid, dia tak ada idea. Macam mana cara kita nak buat sumbangan untuk petugas menampung kos pengurusan masjid, membuat tahfiz Quran untuk pelajar yatim, dia tak ada idea. Tapi kalau macam mana nak buat dosa, dia ada idea. Ini namanya Abu Jahal. Dia memang untuk yang baik-baik dia jahal, dia bodoh. Tapi kalau untuk yang maksiat, dia ada good idea, dia ada kecerdasan, dia smart. Ini namanya bukan Abu Smart, Abu Jahal. Rupanya Abu Jahal ini kalau untuk yang baik dia tak tahu. Tapi kalau untuk membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia ada fikiran-fikiran. Dari mana fikiran ini datang? Wa inna syayatina la yuhuna ila awliyaihim. Setan-setan mengirimkan wahyu kepada wali-walinya. Rupanya setan ini ada walinya. Makanya kalau ada orang mengaku wali, tak sembahyang, itu wali setan. Inna syayatin, setan-setan, la yuhuna, mengirimkan wahyu ila awliyaihim, kepada wali-wali syaitan. Jadi ada wali Allah, ada wali syaitan. Wali Allah itu siapa? Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim walahum yahzanun. Dia tak ada takut, dia tak ada sedih, sebab takut dia dah habis kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi rupanya Abu Jahal ni satu daripada wali syaitan yang mendapatkan bisikan halus di dalam hati untuk mengeluarkan satu idea, mengumpulkan semua pemuda belia untuk membunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa itu terjadi pada hari Khamis pagi di Darun Nadwah. Kemudian siang ba'da zuhur, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang kepada rumah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Assalamu alayka ya Abu Bakrin. Assalamu alayka ya Abdullah bin Abi Quhafah. Nama dia Abdul Ka'bah. Nama dia sebelum masuk Islam Abdul Ka'bah. Tak boleh menyandingkan nama Abdu kepada benda, tak boleh. Abdul Ka'bah tak boleh. Syirik, hamba Ka'bah. Kita hanya boleh menghambakan diri pada Allah. Maka dirubah Nabi. Semua yang nama Abdu
Abdus Syams, hamba matahari, tak boleh. Abdus Syams dirubah jadi Abdul Rahman. Abdul Ka'bah dirubah menjadi Abdullah. Lalu kemudian Nabi datang ke rumah Abdullah bin Abi Quhafah, dia adalah Abu Bakar Siddiq. Wahai Abu Bakar, ya, kita malam nanti hijrah. Abu Bakar memang dah lama menunggu nak hijrah, tapi dia tunggu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita malam nanti pergi hijrah ya Rasulullah? Sebab pagi ini semua pemuda belia kafir Quraisy sudah berkumpul di Darun Nadwah dan mereka akan membunuh saya nanti malam. Maka nanti malam sebelum mereka membunuh saya, kita pergi ke Jabal Sur. Dari mana Nabi Muhammad SAW tahu? Rupa-rupanya pertemuan itu dihadiri oleh Jibril alaihissalam. Jibril membagi tahu kepada Nabi, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hari Khamis malam Jumat tengah malam nanti mereka akan datang membunuh engkau, maka cepat engkau bersiap berhijrah. Maka malam itu sebagaimana biasa Nabi terjaga, dia bangun, dia sembahyang tahajud. Selepas Nabi tahajud, dia pun keluar dari rumah menuju rumah Abu Bakar Siddiq. Ketika dia keluar dari rumah, itulah yang dibacakan dalam surah Yasin yang selalu kita baca. Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Wa ja'alna min baini aydihim sadda, kami jadikan di hadapan mereka ada dinding yang tinggi, yang besar. Wa min khalfihim sadda, di belakang mereka juga ada. Wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum, kami tutupi mereka. Fahum la yubsirun, mereka tak boleh menengok Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi keluar dari rumahnya dan pemuda-pemuda belia itu tidak boleh menengok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah mengapa setiap malam Jumat orang baca Yasin. Sebenarnya membaca Yasin ini bukan malam Jumat. Man qara'a Yasin fi lailatin, siapa yang baca Yasin tiap malam, malam Isnin, malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad, tiap malam. Tapi bila kita baca malam Jumat, sebenarnya kita sedang mengingat hijrah, bukan setahun sekali. Jadi kalau ada orang mengatakan, apalah orang Islam ini, dia memperingati hijrah ini setahun sekali. Kami orang Islam ingat hijrah bukan setahun sekali. Tiap malam Jumat, tiap baca Yasin, kami ingat hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Membaca ayat itu, ingatlah macam mana Nabi Muhammad SAW keluar dari rumah dan tiada satu pun pemuda kafir musyrik itu boleh menengok Nabi Muhammad. Tak logik lah, tak masuk akal lah. Mudah saja bagi Allah. Innama amruhu idza arada syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Tapi ayat ini bercerita tentang hijrah. Banyak juga kadang saya tak tahu di Malaysia, di pondok-pondok dulu tempat saya belajar, banyak budak-budak salah guna ayat ni. Ayat ni dia baca bila nampak polis dari jauh. Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Dia lalu, polis tengok juga. Kenapa nampak? Rupanya polis pun hafal Yasin. Aku pun dari pondok juga kata dia. Keluarlah Nabi. Selepas Nabi keluar, mereka masuk ke rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka sudah siap ingin menebas kepala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka akan tebas kepala Nabi. Elok kita tengok dulu siapa yang ada di dalam ni. Manakala mereka tengok, rupa-rupanya yang ada di dalam adalah Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Berapa umur Sayyidina Ali? Umur Nabi dengan Sayyidina Ali bezanya 30 tahun. Berapakah umur Nabi waktu hijrah? Nabi dapat wahyu umur 40. Nabi berdakwah di Mekah
13 tahun. 40, 13, 53. Bila umur Nabi 53 tahun, dan masa hijrah itu adalah beza Nabi dengan Ali adalah 30 tahun. Nabi 53. Maknanya umur Sayyidina Ali dalam selimut di atas tempat tidur Nabi itu berumur 23 tahun. Pemuda belia. 23 tahun, saya lebih kurang lah. Saya 48 tahun. Pemuda umur 23 tahun menggantikan Nabi. Dia buka, dia tanya, "Oh, engkau Ali?" "Ya." "Mana Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Kata Sayyidina Ali, "Saya tak tahu. Nabi Muhammad SAW suruh saya tidur sini." Apa pelajaran, hikmah yang boleh kita ambil dari peristiwa hijrah ini? Bahwa orang kafir musyrik Abu Jahal, mereka semuanya bermusyawarat. Walaupun dalam perbuatan maksiat, dalam perbuatan dosa, ingin membunuh Nabi, mereka tetap bermusyawarat. Jadi kalau ada orang sekarang mengurus masjid, pengurusi rumah yatim, sekolah Islam, tapi tidak ada mesyuarat, maka sebenarnya Islam ini kekuatannya ada pada jamaah. Alaikum bil jamaah, iyyakum wal furqah. Jangan bersendirian. Man syadza syadza finnar. Siapa yang bersendirian, sendirian masuk neraka. Orang kafir musyrik kalau dia berjamaah dia kuat. Orang Islam kalau dia bersendirian dia lemah. Mereka masa itu berjamaah. Dan Nabi SAW jamaahnya lebih kuat. Sayyidina Ali diletakkan di atas tempat tidur, dan yang menemani dia di Jabal Sur adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar kawan, Sayyidina Ali saudara, ada hubungan nasab. Ustaz Samad saya tengok selalu berjalan dengan fulan ni, saya tengok ada gambar video, ada gambar banyak pergi kemana-mana dengan dia, ya. Ustaz ada hubungan nasab dengan dia? Tidak. Tapi kenapa dekat? Hubungan nasib. Hubungan kita ni dua, kalau tak nasab, nasib. Sama-sama susah. Hubungan nasab dengan Sayyidina Ali. Sebab ayah Ali dengan ayah Muhammad SAW adik-beradik kandung. Kalau ayah adik-beradik, orang Malaysia sebut itu hubungan keluarganya apa? Kalau tempat saya, orang Melayu, kalau emak kita adik-beradik sepupu. Kalau nenek adik-beradik dua pupu. Kalau ayah adik-beradik sewali. Bukan sepupu. Kenapa sebut sewali? Sebab bila semua mati, ayah mati, atuk mati, pakcik mati, abang ayah mati, maka dia boleh mewalikan nikah. Itu maka disebut saudara sewali. Budak-budak sekarang dah tak tahu lagi sewali. Itu siapa? Brother. Jadi cuba kita tuliskan syajarah silsilah nasab. Saya alhamdulillah saya buatkan silsilah nasab. Atuk adik-beradik berapa orang, mak ayah adik-beradik berapa orang, baru kami sepupu dua pupu, sewali dua wali. Bila Aidil Fitri datang budak-budak kecil ni, kita tanya, apa hubungan awak dengan dia? Tak tahu. Cuba tengok. Nama atuk awak siapa? Ni. Nama atuk awak siapa? Ni. Ada di situ? Ada. Sebab bila kita tak buat macam ni, nanti anak-anak kita tak tahu. Dia tak, kalau bila kita ditanya orang, siapa saudara, siapa saudara awak, siapa family awak? Naruto, Spiderman. Sebab itu yang selalu dia tengok, itu yang selalu dia dengar. Nabi Muhammad SAW anak Abdullah, Sayyidina Ali anak Abu Talib. Abdullah bin Abdul Muttalib, Abu Talib bin Abdul Muttalib, Hamzah bin Abdul Muttalib, Abbas bin Abdul Muttalib, Abu Lahab bin Abdul Muttalib. 5 yang selalu masyhur. Abu Talib, Abdullah, Hamzah, Abbas, Abu Lahab. Abu Lahab pun anak Abdul Muttalib. Tapi sebenarnya mereka adik-beradik ini 10 lelaki. Apa kata Abdul Muttalib? Bila saya punya anak 10 lelaki,
satu daripada yang 10 ini saya akan sembelih, bersyukur pada Allah. Jangan buat macam ni. Ustaz Abdul Somad, saya ada nazar nih, bila anak saya 10 nanti saya sembelih satu. Tak boleh. Lepas itu ditebus dengan kambing, dengan unta. Makanya Nabi mengatakan, ana ibnu dzabihaini, saya ni anak daripada 2 lelaki yang disembelih, hampir disembelih. Yang pertama Ismail alaihissalam, yang kedua Abdullah anak Abdul Muttalib. Apa pelajaran dari sini? Antara kawan dengan saudara, kalau perkara itu berat, pilih saudara. Tapi kalau perkara itu agak ringan, pilih kawan. Sebenarnya mana yang lebih berat dan mana lebih ringan? Sebenarnya lebih ringan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kerja dia hanya tidur di tempat tidur Nabi. Sedangkan Abu Bakar Siddiq naik ke Jabal Sur, berat. Tapi kalau kita fikir sekali lagi, berat Sayyidina Ali. Iya kalau mereka buka selimut, kalau tak buka, iya juga. Kalau taruhannya nyawa, pilih saudara. Tapi kalau belum sampai kepada nyawa, pilih kawan. Orang sekarang mengaku umat Nabi Muhammad SAW, tapi yang berat-berat kasih pada kawan, yang ringan-ringan kasih pada saudara. Ini bukan Nabi Muhammad SAW. Kita nak cerita hijrah dan apa hikmah yang boleh kita ambil daripada hijrah Nabi Muhammad SAW. Selepas itu mereka pun mengamuk. Kata Sayyidina Ali, saya tak tahu. Maka mereka mencari kepada semua tempat. Nabi SAW sudah naik ke atas Jabal Thur. Tempat Nabi menerima wahyu Jabal Nur. Tempat Nabi bersembunyi masa hijrah Jabal Thur. Ini banyak orang yang bercerita balik umrah. Balik daripada umrah, dia pun bercerita kepada tetamu, saya naik ke Jabal Thur. Padahal sebenarnya dia naik ke Jabal Nur. Dia lupa, yang mendengar tak tahu. Dua-duanya sama-sama mengangguk. Nabi naik ke atas Jabal Nur, turunlah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaqin, Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Nabi naik ke atas Jabal Thur. Itulah bersama Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Banyak jamaah kita naik ke Jabal Nur, sebab Jabal Thur lebih tinggi dan lebih tajam, sehingga jarang orang naik. Walaupun beberapa ada naik ke atas. Dulu banyak orang takut naik ke atas, sebab bila sampai di atas dah ada polis. Kita nak sembahyang duha, kita nak berzikir, kita nak berdoa pun dilarang. Bid'ah, bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin nar. Kita bukan nak buat bid'ah di atas, kita hanya setakat nak merasakan bagaimana agaknya rasa Nabi Muhammad SAW berdua bersama Abu Bakar Siddiq naik di atas. Berapa lama mereka di atas Jabal Thur? Malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad. 3 malam, 3 hari. Hari Jumat, hari Sabtu, hari Ahad. Lalu kemudian ketika Abu Bakar Siddiq hendak masuk ke dalam lubang batu, Nabi Muhammad SAW akan masuk. Lalu kemudian Abu Bakar mengatakan, jangan masuk ya Rasulullah, izinkan saya dulu masuk. Kata Nabi, kenapa begitu Abu Bakar? Bila engkau yang masuk, di dalam ada binatang berbisa, di dalam ada singa harimau, dia akan menerkam engkau, dan bila engkau mati, maka risalah Islam tak sampai kepada umat. Bila saya yang masuk, saya mati, hanya anak dan istri saya saja yang berduka. Biarlah saya yang masuk ya Rasulullah. Abu Bakar Siddiq masuk ke dalam gelap. Dia rasa semua sudah aman, tidak ada yang mengganggu. Rupa-rupanya di dalam tu ada lubang. Di dinding lubang batu yang besar tu ada lubang kecil. Abu Bakar Siddiq takut ada apa-apa di lubang tu, dia duduk, dia sumbat lubang. Lalu kemudian dia julurkan kakinya, maka Sayyidina Abu Bakar duduk. Datanglah Sayyidina wa Maulana wa Syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Cuba agak kita bayangkan, kalaulah malam itu yang hijrah bukan Abu Bakar tapi Abdul Somad, agak-agaknya apalah kata dia ke Nabi. Kata dia, ya Rasulullah, masuklah dulu, sebab bila engkau masuk ada Jibril, ada Mikail, ada Israfil, ada Israel, ada malaikat-malaikat menjaga, ada kiraman katibin, ada malaikat hafiz muhafazah, ada malaikat hafazah. Abu Bakar Siddiq nyawa dia bagi untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masuk ya Rasulullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun masuk. Nabi letih sebab naik ke atas. Nabi tertidur di atas pangkuan, kepala Nabi di atas pangkuan Abu Bakar Siddiq. Apa makna ni? Bahwa mereka memang betul-betul bersahabat dekat. Kita biasanya kalau ada berkawan lama, kita dah tak ada penghalang lagi, tak ada segan lagi. Kalau kita nampak ada kawan-kawan yang bergambar biasa, berarti kalau gambar biasa mungkin setahun 2 tahun. Kalau dia dah pegang bahu mungkin dah 5 tahun 10 tahun. Tapi kalau tidur di pangkuan, saya alhamdulillah sampai sekarang belum ada kawan saya tidur di pangkuan saya. Menunjukkan kita belum dekat betul. Tapi Nabi tidur di atas pangkuan Sayyidina Abu Bakar. Tak lama Nabi tertidur, Nabi terjaga. Nabi terjaga masih gelap. Nabi bertanya, apa ni Abu Bakar? Kenapa ya Rasulullah? Ada air jatuh dari atas. Tak mungkin embun, sebab ini panas dalam gunung bukit batu. Apa yang jatuh dari atas? Kata Abu Bakar Siddiq, air mata saya ya Rasulullah. Air mata Abu Bakar Siddiq jatuh, tepat jatuh di pipi Nabi yang sedang tertidur. Kenapa engkau menangis Abu Bakar? Kata Abu Bakar Siddiq, rupanya dari lubang batu tadi ada binatang berbisa yang menggigit dia. Kaki dia pun tak dia gerakkan. Dia boleh menahan kakinya, dia boleh menahan duduknya, dia boleh menahan tulang belakangnya. Hanya satu yang tak boleh dia tahan, air mata. Air mata tak boleh ditahan. Menangis Sayyidina Abu Bakar Siddiq menahankan sakit. Biasanya kita semua boleh kita tahan. Saya pun kalau mengaji macam tu juga Ustaz. Saya kaki boleh saya tahan, tapi mata ni memang tak tahan Ustaz. Bukan air mata, mata tak nak tidur. Alhamdulillah saya dah banyak bagi tazkirah. Belum pernah lagi saya marah menengok jamaah tertidur, belum pernah. Sebab kalau ada jamaah tertidur, itu makna kaji itu dah masuk ke lubuk hati yang paling dalam. Menetes air mata Abu Bakar Siddiq. Itulah mengapa kita bila sembahyang tarawih, Al-Khalifatul Awwal Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu. Profesor banyak, doktor, PhD banyak, master banyak, register university setahun, 2 tahun, 3 tahun, doktor, PhD, master, BA. Tapi belum ada, saya tak tahu di Malaysia, di tempat saya belum ada lagi university. Bila awak keluar daripada sini, semua alumni akan mendapat RA. Apa tu? Radhiyallahu anhu. Tak ada. Sebab radhiyallahu an ini datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah beza kita dengan Syiah. Syiah memaki-maki Abu Bakar dan Umar. Namanya doa Sanamai Quraisy. Sanamai, 2 berhala. Quraisy, 2 berhala Quraisy. Kata mereka Abu Bakar dan Umar ini 2 berhala Quraisy yang setiap pagi mereka laknat. Allahumma al'an sanamai Quraisy. Laknatlah 2 berhala Quraisy. Kita biasanya di mimbar ahli sunnah wal jamaah itu ada 4 nama: Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Di tiang-tiang ada. Dulu begitu. Supaya apa? Untuk menunjukkan bahawa masjid itu adalah masjid ahli sunnah wal jamaah. Dan di mulut juga kita katakan masa tarawih 20 rakaat 8, 4, 4, 4, 4. Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Itu cara ulama ahlu sunnah wal jamaah untuk membezakan dia daripada Syiah. Lalu kemudian
selama 3 malam. Siapa pula yang membawakan makanan? Tak ada Nabi baca doa, Allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama, ya Allah kirimkanlah makanan dari langit. Tak ada. Padahal kalau Nabi berdoa, sedangkan Nabi Isa berdoa, turun makanan. Anzil alaina ma'idatan minas sama'i takuluna na'idan li awalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna anta khairur raziqin. Turun makanan. Manakala Maryam mengandung, idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Ibu Maryam namanya Hannah. Hannah mengandung anak, lalu anaknya bernama Maryam. Maryam tinggal di mihrab. Kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha rizqa. Setiap kali Zakaria masuk ke mihrab, dia tengok banyak makanan, banyak buah-buahan. Ya Maryamu anna laki hadza. Maryam, dari mana makanan ini? Maryam menjawab, hadza min indillah, innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Maryam dapat makanan, Isa dapat makanan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidul awwalin wal akhirin, sayyidul awwalaini wastaqalain. Nabi Muhammad sebelum dia minta Allah dah bagi. Tapi Allah ingin menunjukkan bahwa hijrah ini adalah perjalanan manusia. Beza dengan Isra Mi'raj. Isra Mi'raj rihlah ilahiyah. Tak ada dia berhenti di Jabal Sur, tak ada. Dia terus saja. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Dari Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, naik Sidratul Muntaha, balik lagi ke Makkah. Tapi hijrah tidak begitu. Siapa yang membawa makanan? Yang membawa makanan seorang perempuan namanya Asma binti Abi Bakar. Apa pelajaran dari hijrah ini? Kalau kita boleh bagi nyawa, kasih nyawa. Kalau kita boleh bagi harta, kasih harta. Kalau kita boleh bagi makanan, bawakan makanan. Masjid Tengku Besar Terengganu memohon kepada jamaah supaya para jamaah bagi menampung kos pengurusan masjid untuk melaksanakan program keagamaan dan kemasyarakatan yang akan datang. Ini hari ini hijrah ini kita sedang nak tengok yang mana Sayyidina Ali, yang mana Abu Bakar, yang mana Asma, yang mana Abu Lahab, yang mana Abu Jahal. Oh, Ustaz Somad tak boleh cakap macam itu. Saya sedang bercerita tentang hijrah. Kalau ada di antara kita seorang anak muda belia, maka tenaga dia kuat. Umar bin Khattab. Ada pemuda belia, pikiran dia smart. Ali bin Abi Thalib. Pemuda belia, kaya raya, Utsman bin Affan. Orang tua baik, boleh menjadi suri tauladan, Abu Bakar Siddiq. Perempuan selalu membawa makanan, Asma binti Abu Bakar. Cuba kita fikir-fikir. Saya Ali tidak, Abu Bakar tidak, Umar tidak, Utsman tidak, Asma tidak. Tak usahlah saya teruskan. Kita sedang mengukur diri kita sendiri. Sumbangan boleh disalurkan kepada petugas-petugas yang membawa beg yang dikhaskan selepas ini. Kutipan berlangsung sekarang sebelum jamaah keluar. Masukkan. Itulah yang akan menolong kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Saya akan terus sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah
alaika. Kenapa kita katakan salam alaika? Kerana dalam Al-Quran dikatakan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi, 3 salawat, sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Assalamu alayka ya Nabi Allah, assalamu alayka ya Habib Allah, assalamu alayka ya Safwat Allah, assalamu alayka ya khaira khalqillah, assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabi menjawab salam kita, wa alaikumussalam, kita dapat keselamatan, wa rahmatullah, kita mendapat rahmat Allah, wa barakatuh, barakah rezeki, barakah umur, barakah anak, barakah ahli keluarga, barakah semua yang diberikan Allah pada kita. Mudah-mudahan kita mendapatkan 3 selamat, rahmat dan barakah ini insyaallah. Amin. Nabi SAW 3 malam. Malam yang keempat malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad, malam Isnin bertolak. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Naik unta. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Maha suci Allah yang sudah menundukkan unta ini. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Nabi Muhammad SAW, Abu Bakar Siddiq, dan yang menunjukkan jalan adalah Abdullah ibnu Uraiqid menunjukkan jalan. Berapa lama mereka berjalan? Bertolak hari Ahad malam Isnin. Sudah terkira hari Isnin itu, sebab selepas tenggelam matahari dia dah masuk Isnin itu bila maghrib. Hari ini hari Jumat, nanti bila masuk azan maghrib itu dalam hitungan Hijriah dah masuk Sabtu. Jadi Nabi bertolak hari Isnin, sampai di Taif hari Isnin, 8 hari 8 malam sampai di Taif, hari Taif pula, sampai di Quba, sampai di Quba hari Isnin. Nabi di Quba selama 4 hari, malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Jumat. Selama 4 hari di Quba berdirilah satu masjid, tegaklah satu masjid, itulah dia Masjid Quba. Panjang umur, sehat badan, mudah-mudahan kita boleh sampai di Masjid Quba. Sampai di Masjid Quba sembahyang sunat. Siapa yang ke Masjid Quba sembahyang sunat 2 rakaat sama dengan mendapatkan pahala umrah. Ini banyak orang pergi ke Quba ambil gambar, lepas itu naik bas pergi, tak ada sembahyang sunat. Rupanya gambar lebih penting daripada sembahyang sunat. Bila sampai di Quba, ambil air sembahyang, salat sunat, tahiyatul masjid. Kalau pagi duha, kalau tengah malam tahajud. Tak ada pagi, tak ada petang, tak ada siang. Salat sunat hajat, salat sunat mutlak, minta berdoa kepada Allah di Masjid Quba. Berapa lama Nabi berada di Quba? 4 hari. Hari Selasa, Rabu, Khamis, Jumat. Pada hari Jumatlah Nabi bertolak dari Quba menuju Yathrib. Apa pelajaran yang boleh kita ambil? Bahwa di mana kaki berpijak, disitulah kita membina masjid. Semua ulama-ulama kita bila dia memijakkan kaki di suatu negeri, sultan-sultan, raja-raja Melayu, bila dia berkuasa, dia pasti bina masjid. Sebab apa? Sebab dia tahu yang mengalir sampai hari kiamat adalah masjid. Masjid Tengku Besar Terengganu. Man bana masjidan, siapa yang membina masjid, banallah mithlahu baitan fil jannah, dibinakan untuknya satu tempat di surga. Mudah-mudahan panjang umur, sehat badan, anak cucu kita membina masjid insyaallah. Amin. Ada seorang membina masjid di Bogor dekat Jakarta. Kata dia, Ustaz Somad, kami nak jemput Ustaz ke masjid kami. Ustaz tolong bagi sign
Saya tanya, masjidnya dah siap belum? Sebab banyak juga yang ajak, rupa dia nak letak batu pertama. Masjidnya dah siap Ustaz Somad. Ustaz tinggal bagi sign saja. Dah siap masjid. Apa nama masjidnya? Masjid As-Somad. Elok juga kata saya. Di Bogor. Nanti bila pergi ke Bogor, ada tahfiz Quran, cari Masjid As-Somad. Saya tak ada bina masjid ni. Mereka yang bina masjid, mereka buat nama As-Somad. Saya sangka nama saya, rupanya Asmaul Husna. Kami, kita sebagai seorang ayah ni, dulu kita azankan di telinga anak kita bila dia lahir, asyhadu an la ilaha illallah. Kadang anak-anak ni tak tahu sebenarnya ayah kalian, ayah kita, apa yang dia harapkan dari kita. Kami sebagai orang tua ni tak ada harap apa-apa. Kami tak nak kalian benakan rumah besar untuk kami. Kami tak nak. Kalau kalian benakan boleh juga. Tapi yang kami inginkan adalah rumah yang tidak akan diwariskan, rumah yang tak akan hilang kalau kami mati. Benakanlah rumah Allah. Buatkanlah rumah tahfiz Al-Quran, rumah tahfiz Al-Quran, mengenang almarhumah mak dan almarhum ayah. Ustaz Somad, saya dah bina 2 aras. Aras 1, aras 2, ada bilik-biliknya, ada asramanya, ada kelasnya. Tolong Ustaz bagi nama. Bulan lalu datang seorang pada saya lelaki, dia rupanya dah benakan rumah tahfiz untuk almarhumah mak, almarhum ayah. Lama saya berfikir, apalah yang cocok nama ni. Saya kirim, buatlah. Apa ni? Sayang mak ayah. Supaya setiap anak-anak yang belajar di situ, engkau baca Quran, tahfiz Quran, tahsin Quran, tajwid, idgham, ikhfa, onah, qalqalah di mana? Sayang mak ayah. Kenapa mak lebih dulu daripada ayah? Mak yang mengandung 9 bulan 10 hari, mak yang melahirkan bersimbah darah meregang nyawa, mak yang menyusukan 2 tahun lamanya. Dan Nabi pun mengatakan ummuka, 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 ibumu, ibumu, ibumu. Sebab bila saya sebutkan namanya tahfiz Quran, mak ayah. Oh, kenapa mak dulu? Ar-rijal, lelaki dulu Ustaz. Kalau ada lelaki yang cemburu, dia ingin dia lebih dulu, cubalah yang 3 ni. Cuba mengandung 9 bulan 10 hari. Cuba melahirkan, cuba menyusukan. Macam mana kami boleh melahirkan? Makan mangga bulat-bulat, keluarkan bulat-bulat. Mohon maaf, mohon maaf, mohon maaf. Wahnan ala wahnin, lemah di atas lemah. Sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajarkan sahabat untuk membalas, maka dia benakan masjid. Kita masjid dah cantik, Masjid Tengku Besar Terengganu dah cantik, dah besar, tapi setiap hari ada sembahyang, ada tazkirah, maka kita ikut support program-program ini. Bila kita bagi, kita niatkan untuk almarhumah mak, ini untuk almarhumah mak saya, ini untuk almarhum ayah saya, maka kita dapat, mak dan ayah kita pun dapat. Mereka akan senang menengok apa yang kita lakukan. Mak saya dah meninggal, ayah saya dah tak ada, tapi dia pasti senang menengok saya dah sampai di Masjid Tengku Besar Terengganu dan bersama saudara mara. Kita diikat dengan 2 ikatan. Ikatan yang pertama, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ikatan yang kedua, sesama Melayu. Melayu itu hebat kerana Islam. Melayu tanpa Islam hilang me-nya, tinggal layunya saja. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Di mana lelaki bertanjak, di situ perempuan bertudung. Apa maknanya? Orang Melayu antara agama dengan adat istiadat sejalan. Pakaiannya Melayu, hatinya, kepalanya. Ini anak-anak kita tengok dia pakai surban, dia pakai jubah, dia ikut pakaian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi setengah lagi sebagian dia pakai baju Melayu. Dia guna songket, dia guna tanjak, dia guna kopiah. Sebab apa? Sebab kedua-duanya tidak bercanggah dengan adat. Ada pun beberapa adat kita yang tidak sesuai dengan akidah. Dah lama ulama kita membuang itu jauh-jauh. Tapi yang baik, khudh ma safa, ambil yang baik, dak ma kadar, buang yang keruh, ambil yang jernih,
buang yang keruh. Al-muhafazatu 'alal qadimis salih. Yang lama-lama, yang elok-elok ambil, pertahankan. Wal akhdhu bil jadidil aslah. Yang baru-baru, yang elok-elok pula kita ambil, kita amalkan. Alhamdulillah kita masih menjaga itu. Balik kepada hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari Jumat, malam Selasa, malam Rabu, malam Khamis, malam Jumat. Hari Jumat Nabi pun bertolak daripada Quba menuju Yathrib. Hari Jumat dia sampai di satu negeri, satu kampung, dia pun sembahyang Jumat di situ bersama sahabat. Tempat sujud Nabi sembahyang Jumat itu, itulah masjid pertama dibina di luar daripada Masjidil Haram selepas Masjid Quba. Masjid solat sembahyang pertama, solat Jumat di luar Masjidil Haram. Itulah dia datang khalifah bernama Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz, 1 abad, 100 tahun selepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia mencari tempat-tempat sujud Nabi. Di mana Nabi pernah bersujud? Ini dulu Nabi pernah bersujud. Maka dibinalah situ namanya Masjid Al-Jumu'ah. Nanti bila kita dari Masjid Quba, kita pergi nak ke Masjid Nabawi, nanti kita lalu di Masjid Al-Jumu'ah. Tapi alhamdulillah, saya beberapa kali membawa jamaah umrah. Belum pernah jamaah umrah itu bertanya, Ustaz Somad, di mana Masjid Al-Jumu'ah? Belum pernah. Biasa yang mereka tanya, di mana belanja murah? Belanja tak salah, sebab kita memanglah membagi hadiah tahadu tahabu. Kalau kamu berbagi hadiah, kamu akan berkasih sayang. Tapi berangkat umrah bukan setakat ibadah, tapi juga ada sejarah, ada sirah bahwa Nabi SAW, kenapa Nabi tak sembahyang di Masjid Quba? Kenapa dia bertolak dari pagi? Sebab dia ingin ada tempat yang baru. Di setiap tempat itu ada barakah. Kalau dia sembahyang di Masjid Quba, takkan ada Masjid Al-Jumu'ah. Dia tetap berjalan pagi dari Quba sampai di tempat itu, dia pun solat. Nanti bila nak tengok gambar, tulis saja di Google Masjid Al-Jumu'ah. Nanti nampak masjid yang dibina oleh Umar bin Abdul Aziz. Nabi berdoa minta hujan. Aghithna, aghithna, aghithna. Tolong kami turunkan air hujan ya Allah. Datang awan. Datang awan, Nabi solat. Tempat Nabi sembahyang minta hujan istisqa, turun awan, dibina juga masjid oleh Umar bin Abdul Aziz, namanya Masjid Al-Ghamamah. Ghamamah, kalau kita menghadap ke kiblat, sebelah kiri dari Masjid Nabawi. Ini Masjid Nabawi, dia sebelah kanan. Ada Masjid Abu Bakar, ada Masjid Sayyidina Ali, ada Masjid Al-Ghamamah. Masjid ini yang membina-bina masjid kecil-kecil ini semua Umar bin Abdul Aziz. Kalau tak ada Umar bin Abdul Aziz, orang pun dah lupa di mana tempatnya. Tapi banyak tempat sejarah hilang. Alhamdulillah dihadirkan Allah seorang khalifah yang adil, sampai-sampai dia disebut sebagai khulafa ar-rasyidin yang kelima. Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq wa Umar wa Uthman wa Ali wa Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz. Lalu kemudian Nabi pun sampai ke Yathrib. Namanya Yathrib. Yathrib, apa arti Yathrib? Yathrib tempat tanah banyak penyakit. Yathrib tempat tanah banyak binatang berbisa. Yathrib tempat banyak yang tak elok. Dirubah Nabi menjadi Al-Madinah Al-Munawwarah. Ini Masjid Tengku Besar Terengganu. Nama kawasan ni Kubang Ikan. Belum nampak ikan ni lagi. Namanya elok, Kubang Ikan, tempat ikan berkubang. Maknanya banyak ikan lah. Banyak ikan, elok, tak perlu diganti dengan nama yang baru. Tapi tempat ini nama tak elok, nama buruk. Orang-orang Arab dulu banyak buat nama-nama yang tak elok. Siapa nama dia? Harb. Harb artinya perang. Nabi bukan hanya merubah nama tempat, nama orang pun banyak dirubah. Ada namanya Harb. Kata Nabi, jangan bagi nama Harb. Nama dia siapa? Salam. Salam artinya peace, damai, keselamatan. Siapa nama dia? Murrah. Murrah artinya pahit. Nengok muka dia pahit. Kasih nama yang elok-elok. Siapa nama dia? Abdus Syams, hamba matahari. Mana boleh menghambakan diri pada matahari? Syirik. Dirubah Nabi nama dia Abdurrahman. Rupa-rupanya dia selalu membawa kucing. Dipanggil Nabi, ya Abahir, Abu Hurairah. Selalu bawa kucing.
bapak kucing. Selalu bawa ayam, pak ayam. Selalu bawa anjing. Nauzubillah. Allah Subhanahu wa taala membagikan kita elok, baik. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ada jalan yang elok, ada jalan yang tak elok. Qad aflaha man zakkaha. Beruntung orang yang memilih jalan yang elok. Beruntung orang memilih jalan yang betul. Qad khaba man dassaha. Rugi orang yang mengotori jalan yang tak elok. Begitu juga dengan nama. Nama pun pilihlah nama yang elok-elok. Sekarang nama ni banyak tak elok. Alhamdulillah kita hampir tak ada lagi orang Melayu yang mempertahankan nama-nama yang tua-tua dulu. Saya tengok nasab datuk nenek moyang saya, tengok nama-nama orang dulu lah, nama-nama tua. Tak ada nama-nama Islam. Tapi yang sekarang ni masa moyang saya namanya Abdul Rahman, adik dia namanya Abdul Rahim, nenek saya namanya Aminah, suami dia namanya Nuruddin, saya Abdul Samad, nama ayah saya Bakhtiar, nama atuk saya Yahya, nama ayah daripada Yahya ni namanya Matsah, Ahmad Sah. Nama-nama Islam semua. Tapi walaupun begitu, di tempat kami masih tetap guna nama-nama street, nama road, nama jalan, masih guna. Hang Tua, Hang Lekir, Hang Kesturi, Hang Jebat. Sebab kita tak boleh menghilangkan budaya, nama yang elok, nama yang baik. Tapi kalau arti daripada nama itu tak elok, maka jangan kita guna. Maka orang dulu bila dia pergi haji ke Makkah, dulu-dululah 100-200 tahun lepas, lampau. Dulu mereka bila balik haji tukar nama. Ganti nama. Jadi rupanya banyak jamaah haji yang sekarang ini dia mendengar cerita tu, bila balik haji nama baru, bila balik haji nama baru. Jadi beberapa jamaah haji datang ke saya, Ustaz, tukar nama saya. Kata saya, mana boleh. Orang zaman dulu tukar nama dia balik kapal laut. Sekarang tukar nama, paspor tak tukar. Masalah nanti payah. Dulu orang pergi haji itu diazankan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kenapa orang dulu pergi haji azan? Sebab biasanya pergi haji 2 gendang. Kalau tak mati, balik bawa bini baru. Sebab pergi haji 6 bulan, pergi 3 bulan, balik 3 bulan. Di sana 1 bulan. Banyak yang meninggal di kapal. Maka mereka biasanya balik dengan nama baru, dengan semangat yang baru. Jadi kita sekarang nama kita tak ubah. Nama yang sudah dibagikan oleh orang tua kita, nama adalah doa. Banyak orang sekarang buat nama ni tak ada pakai doa-doa lagi. Tak ada dimintakan kepada alim ulama. Nabi tidak hanya merubah nama tempat. Yathrib dirubah menjadi Al-Madinah Al-Munawwarah. Madinah, kota Al-Munawwarah yang terang benderang dengan cahaya Islam. Dalam tahajud kita minta cahaya. Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura wa an yamini nura wa an yasari nura min amami nura min khalfi nura min fawqi nura min tahti nura wa ja'al li nura. Jadikan di hatiku cahaya, telinga cahaya, kanan cahaya, kiri cahaya, mata cahaya, hadapan cahaya, belakang cahaya, atas cahaya, bawah cahaya. Berikanlah kami cahaya. Dan kita meminta cahaya. Saya boleh menengok di masjid Tengku Besar Terengganu ni, boleh menengok mana orang, mana tiang, mana kawan, mana lawan, kerana mata ke atau kerana cahaya? Kerana cahaya. Siapa yang mengatakan kita boleh menengok kerana mata, nanti pukul 12 malam datang kemari, buka mata lebar-lebar, matikan semua lampu, gelap, tak nampak. Kita menengok bukan kerana mata, tapi kerana Allah bagi cahaya. Ada orang, na'udzubillah, mohon maaf, tak ada mata dia, tapi dia ada cahaya. Dia boleh hafaz Quran. Berapa banyak orang yang bermata tapi tak dapat cahaya. Kaki kita pun dia pijak. Kita tegak, ada orang lalu di hadapan kita, dia pijak kaki kita, maka dari mulut kita terkeluar saja cakap, buta ke awak? Dia tidak buta, dia mata dia menengok, tapi sebenarnya hati dia yang tertutup. Supaya kaki ini boleh tidak memijak kaki orang lain, maka dibagi 2. Kalau di atas ni cuma 2, tapi di bawah ni 2 kiri 2 kanan. Apa namanya? Mata kaki.
buku lali. Tapi rupanya sudah dibagi 4 mata pun tak juga boleh menengok. Kenapa? Karena padam. Allah Ta'ala ingin menghidupkan lagi cahaya Al-Madinah Al-Munawwarah. Jadi balik daripada Al-Madinah Al-Munawwarah bercahaya. Dalam sembahyang kita mendapatkan cahaya, dalam salawat dapat cahaya, dalam zikir cahaya. Dia dah nak padam, dah nak mati, kecil. Bila kita berzikir, dia bangkit balik. Dah nak mati, dah matam. Bila kita bersembayang, bersolawat, bersedekah, bersilaturahim, dia hidup balik. Fa idza faraghta fansab. Jangan pernah kosong daripada aktiviti yang menghidupkan cahaya dalam diri kita, supaya kita boleh. Karena sakit bukan azab, rugi bukan azab. Yang azab itu adalah ketika tertutup pintu hati. Sebelum telinga tersumbat, sebelum mata tertutup, yang pertama kali ditutup Allah hati. Khatamallahu ala qulubihim. Setelah hati, wa ala sam'ihim. Setelah telinga, wa ala absarihim ghishawa. Summum bukmun umyun, pekak, bisu, buta. La ya'qilun, tak berfikir. La yarji'un, tak boleh balik kepada jalan kebenaran. Jadi dengan hijrah ini kita betul-betul hijrah. 1446 banyak silap salah dosa, maka 1447 hari yang pertama, hari Jumat, maka kita berjumpa dengan bulan yang mulia, bulan Muharram, berjumpa dengan tahun yang mulia, berjumpa dengan waktu yang mulia, hari mulia hari Jumat, dan saat yang mulia selepas asar hari Jumat, sampailah tenggelam matahari. Berdoa kepada yang baik-baik. Mudah-mudahan 1447 ini dibagi Allah lebih baik daripada tahun yang lampau. Kita lebih istiqamah, lebih bahagia, lebih baik, lebih taat kepada Allah, berpindah daripada maksiat kepada taat, berpindah daripada bakhil kepada dermawan, berpindah daripada lupa kepada zikir. Itulah makna daripada hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi saya mula tazkirah ni pukul 2.30. Sekarang sudah pukul 3.30. Itu maka dari tadi saya menengok ke sana, ke sana, ke sana. 3 jam ni dah sepakat bahawa sekarang ni 3.30. Itulah yang boleh saya sampaikan. Banyak silap salah, kata-kata tak berkenan di hati. Mudah-mudahan tuan puan semua memaafkan silap salah saya, Al-Faqir Abdul Samad. Akhirnya saya ucapkan tahniah, selamat tahun baru hijrah 1447. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal amal. Akhirnya saya tutup dengan pantun penutup, menangkap puyuh di Bukit Selasih. Thank you dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.